Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bursa Malaysia dijangka mencatatkan lantunan semula teknikal minggu ini dengan petunjuk pasaran FBM KLCI diunjuk berada di sekitar paras 1,640 mata. Segelintir penganalisis membayangkan kemungkinan permintaan baru minggu ini susulan jualan asing yang berkurangan kepada sekitar 318 juta pada minggu lalu daripada 417 juta ringgit minggu sebelumnya. Menurut Naib Presiden Kanan Pelaburan Philips Capital Management Malaysia, Datuk Muhammad Nazri Khan Adam Khan, petunjuk terbaru Resort Persekutuan Amerika Syarikat Fed mengenai terdapatnya sedikit keperluan untuk mengubah kadar faedah bagi tempoh berbaki 2019 juga akan membantu meningkatkan sedikit minat. Bagi Ketua Pakar Ekonomi Bank Islam, Dr. Muhammad Afzan Nizam Abdul Rashid pula, petunjuk frekuensi tinggi kebelakangan ini seperti data Indeks Pengeluaran Perindustrian IPP dan ekspor menunjukkan bahawa pertumbuhan ekonomi Malaysia semakin perlahan dalam suku pertama 2019. Justru pihaknya berpendapat pelabur akan mengambil tindakan tunggu dan lihat minggu ini. Dengan itu, keputusan prestasi sektor korporat di Amerika Syarikat seharusnya memberikan lebih banyak petunjuk mengenai dinamik pasaran semasa. Selain itu, ketegangan perdagangan antara Amerika Syarikat China, Amerika Syarikat Kesatuan Eropah juga akan menjadi faktor risiko utama selain nasib tidak menentu rundingan Brexit selepas tarikh akhirnya dilanjutkan ke 31 Oktober 2019. Pada pukul 9 pagi tadi, indeks FBM KLCI menukuk 4.78 mata kepada 1634.95. Dan sementara itu, bursa saham utama serantau turut diniagakan kukuh pada sesi awal urus niaga. Ringgit dijangka diniagakan pada paras masa sekitar 4.11 berbanding dolar Amerika Syarikat minggu ini disokong oleh laporan mengenai projek laluan rel pantai timur ECRL yang disambung semula. Menurut peniaga, paras rintangan semasa ringgit adalah 4.11 berbanding dolar, manakala paras rintangan seterusnya pada 4.15. Apapun, kebimbangan ke atas indeks pengeluaran perindustrian IPP bagi bulan Februari turut memberi kesan ke atas pergerakan nilai ringgit. Menurut Naib Presiden Kanan Pelaburan Philips Capital Management Malaysia, Datuk Muhammad Nazri Khan, peniaga dijangka mengambil pendekatan lebih berhati-hati minggu ini. Faktor lain yang menyumbang kepada kelemahan ringgit adalah penurunan unjuran pertumbuhan global oleh Tabung Kewangan Antarabangsa IMF baru-baru ini. IMF mengurangkan unjuran pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KNK Global bagi 2019 kepada 3.3% daripada 3.5% yang diunjurkan pada Januari tahun ini. Pada 9.4 minit pagi tadi, ringgit diniagakan kukuh 4.107 berbanding dolar Amerika daripada 4.112 dicatatkan Jumaat lalu. Ia didorong permintaan lebih baik berikutan sentimen pasaran terhadap ringgit mengukuh oleh berita penyambungan semula projek laluan rel pantai timur ECRL. Baik, dengan itu sekian laporan detik niaga. Salam hormat dan assalamualaikum.